Sekarang kita beralih ke Batang Kali, Selangor, menemui seorang mantan pegawai unit agama Jabatan Agama Islam Selangor yang sudah bersara tapi tanpa pencen dan punya 9 anak, universiti sehinggalah tadika, dan mengalami masalah kerana tidak dapat keluar rumah di zaman COVID-19. Jadi saya akan bertemu bual dengan Ustaz Syukri Mat. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah kita sedang bincang soal masalah perumahan dan sewa, dan kita nak gesa kerajaan supaya menangguhkan sekurang-kurangnya moratorium penyewa, bayaran bagi penyewa sehinggalah mereka mendapat pekerjaan. Jadi Ustaz Syukri selaku yang terlibat dengan 9 anak ini, bagaimana pandangan? Alhamdulillah, bila mana ada ruang ini untuk kita luahkan sedikit masalah yang selain daripada banyak lagi masalah-masalah orang lain. Tetapi bagi saya dalam suasana begini, dengan tanggungan 9 orang anak, semua berada dari yang sulung berada di universiti lagi, dan sehingga kepada yang ke-9 berada di tadika, dengan pendapatan yang selama ini saya bertugas semua sebagai pemberi kuliah kitab di surau masjid seluruh Selangor dan wilayah. Tetapi dengan PKP ini dan juga PKPB ini masih lagi ada kekangan di mana pemberi kuliah seperti kami ini tidak dapat meneruskan tugasan. Maka dengan itu sedikit sebanyak memang hilang teruslah kita punya punca pendapatan, dan bertambah beban lagi apabila pihak tuan rumah setiap bulan memerlukan sewa yang mana diberikan rumahnya untuk kita sebagai penyewa perlu menjelaskan. Jadi maka sebab itu kita harapkan apa yang boleh dibantu, harap dibantulah, begitulah. Kita harap kepada sama ada pihak kerajaan lebih lagi daripada pejuang Datuk Seri lah. Baik, terima kasih Ustaz. Sebab tu dia melibatkan sekarang ratus ribu orang, ya. Dia bukan dia tak mau bayar, tapi dah hilang kerja atau hilang peluang nak cari kerjaan, macam Ustaz kata pendakwah bebas ke masjid-masjid dan surau ni. Jadi oleh itu kita mengusulkan supaya ada moratorium, penangguhan, ya, pembayaran sehingga orang tu dapat kerja. Itu boleh. Baik. Tapi kita juga kadang-kadang sewa rumah, dan orang itu pendapatan di situ aja. Ataupun dia sewa rumah, kita sewa rumah, dan rumah dia belum bayar lagi kepada bank. Sebab itu dalam peraturan ini kita kena ambil daripada peringkat bank kepada penyewa dan kepada tuan punya rumah dan penyewa. Jadi itu yang kita gesa sebab ini harus dilakukan. Kalau tidak, bukan Ustaz Syukri pilih untuk tak mau bayar. Selama ini pembayar tak pernah ada masalah. Cuma bila terhad peluang pekerjaan. Sebab itu kita minta kerajaan, dan sementara itu saya percaya pada Badan Sukarela dan kawan-kawan yang prihatin akan cuba ringankan beban Ustaz, insya-Allah. Tetapi jangka pendek ini kerajaan patut mengambil alih tugas ini kerana dia melibatkan tak mampu kita cari dana untuk bantu ratus ribu orang, melainkan dia satu tanggungjawab kerajaan. Itulah pandangan, nak minta pandangan Ustaz tentang perkara ini lah. Ya, saya sebagai penyewa, kita merasa bertanggungjawab untuk menjelaskan sewa yang diminta, kerana kita pun bertumpang di rumah dia walaupun kita ni sebagai penumpang yang berbayar. Tapi sekiranya mana kita tidak menjelaskan sewa, maka kemungkinan besar kita disuruh keluar dan sebagainya. Dan kita juga mengambil kira walaupun kita berada dalam kesukaran, tekanan sebagainya, dan kita pun mengambil kira kemungkinan besar tuan punya rumah pun dia pendapatannya adalah daripada penyewaan rumah dia. Maka mau tak mau dalam susah macam mana biar kita tak makan, tapi sewa didahulukan. Betul. Berapa bulan dah Ustaz tak bayar ni? Ya. Ustaz tak bayar berapa bulan dah? Setakat ni memang saya bayar terus menerus. Walaupun kita biar tak makan, tapi kita bayar. Oh. Jadi maknanya bayaran itu menyebabkan
belanja anak-anak makan minum tu dah menyebabkan jadi urusan-urusan lain. Ya. Tu nampak Ustaz kurus sikit dah. Sebab dia ada kaitan juga macam saya lihat contohnya macam anak saya tadika. Anak kita tadika, pihak tadika kata dia pun kena bayar sewa. Bangunan yang dia sewa untuk dijadikan tadika tu, maka di situ dia minta supaya parent juga menjelaskan bayaran persekolahan anak tadika tu, walaupun anak kita tak pergi ke sekolah. Jadi di sini pun menjadi satu bebanan juga kepada kita, tapi di situ dia punya poin yang kita nampak sebenarnya adalah sewa. Terima kasih Ustaz. Sebab apa ini, sebab tu saya pilih dalam Facebook Live. Dia kadang-kadang kita bercakap di atas. Orang atas ni dia kira angka-angka je. Jadi saya pilih untuk cakap sendiri. Ustaz, tengok di bawah ni kadang-kadang tak sama seperti mana perbincangan wacana di atas. Sebab itu saya ucap terima kasih kalau Ustaz nampak. Ustaz bercakap tadi sewa rumah. Kesan kepada makanan di rumah, kesan kepada tadika dan bayaran teka, dan juga tuan punya rumah. Jadi semua ini menyebabkan kita harus ada penyelesaian yang lebih komprehensif. Saya ucap terima kasih lah Ustaz sebab membantu. Sementara itu saya bagi jaminan insya-Allah di Batang Kali ni, Ustaz di Batang Kali, tak mana ni Batang Kali Ustaz? Saya di Liga Mas. Oh, Liga Mas. Baik. Kita dicari ikhtiarlah untuk bantu sedikit insya-Allah dalam masa singkat ini. Terima kasih sekali Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari, saya ucap terima kasih kerana melayani perbincangan ini, dan seperti mana kita tahu masalah kemelesatan ekonomi, pengangguran jangan dianggap hanya angka, jangan terbuai dengan propaganda, tetapi lihatlah nasib yang ditanggung oleh keluarga ini, termasuk kaitannya dengan masalah sewaan yang akan membebankan mereka dan keluarga. Yang kedua, kita belajarlah daripada pengalaman, kekejaman dan kegagalan sistem di Amerika Syarikat itu dalam menangani masalah rakyat mereka, terutama yang berwarna, yang relatif lebih miskin daripada golongan kulit putih. Sehingga kita bertemu lagi, saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.